dengan upah kerja yang murah, dengan insentif-insentif yang apabila dikumpul pendapatan atau gaji mereka, mereka hanya mendapat sekitar 5-600 bersih pada setiap bulan. Dalam keadaan usia mereka semakin lanjut, artinya pendapatan mereka semakin kecil pada tiap-tiap bulan. Kalau inilah caranya Felda mengurus Felda Plantation, yang jauh berbeza daripada ladang-ladang swasta seperti IOI, Sain Dabi dan sebagainya, tentulah tidak praktikal untuk kita mengekalkan sebuah ladang seperti Felda Plantation yang manfaatnya tidak diperolehi oleh sebahagian besar di kalangan anak-anak pemberoka dalam negara kita. Maka bila Pakatan Rakyat mengumumkan tawaran buku jingle untuk masukkan Felda Plantation dan mengagihkan tanah ini kepada kumpulan sasaran, saya yakin manfaatnya jauh lebih baik daripada apa yang dikekalkan oleh kerajaan barisan ini. Dato' Ahmad Masrul kata, macam mana nak agih tanah ini? Ada 1.6 juta anak pemuka. Kalau nak diagihkan dengan keluasan yang ada, dia kata anak pemuka cuma dapat sekitar 0.4 hektar. Saya dah sebut malam kemarin di Negeri Sembilan, di Felda Pasukan 1. Inilah masalahnya. Kalau kita mendapat seorang menteri yang jaga Felda tak faham apa yang kita sebut berulang kali. Padahal ketika saya bertemu dengan beliau di parlimen dalam sidang media, saya telah jelaskan berkali-kali, hanya anak-anak peneroka dan kumpulan sasaran tertentu yang mereka ini tak ada tanah, pendapatan mereka rendah, tidak ada tempat tinggal. Artinya mereka ini yang merupakan anak-anak peneroka yang jaminan masa depan mereka tak ada. Inilah yang dipertimbangkan untuk mendapat tanah daripada Felda Plantation. Takkanlah orang macam Tan Sri Rozali Ismail, anak peneroka di Felda Gerangsa, yang gaji bulanan yang RM400,000 nak dapat tanah juga. Itu bodoh namanya. Takkanlah kita tak faham nak mengagihkan apa mekanisme untuk kita agihkan tanah Felda Plantation. Saya dah sebut berkali-kali pada beliau. Tapi nampaknya Dato' Ahmad Maslani, minta maaflah saya guna perkataannya agak keras, agaknya benar dia ni, kumpul pemikiran dia. Dia tak faham, dia ulang-ulang. Dia sebut di mana-mana nak bagi macam mana, dia kata. Tanah ini nilai 267,000 hektar, anak peneroka 1.6 juta. Sebenarnya tuan-tuan, ini menunjukkan bahawa mereka tak punya satu alasan walaupun kerajaan mengumumkan tidak bercadang untuk masukkan Felda Plantation. Dan saya nak sebut di sini, kewujudan Felda Plantation adalah haram. Dia bertentangan dengan Akta JSA, di mana kewujudan Akta JSA telah dibentangkan oleh Allahyarham Tun Razak di parlimen. Di parlimen ketika beliau menjadi timbalan Perdana Menteri pada tahun 1960-an, bahawa wujudnya Felda dengan matlamat menyusun semula masyarakat dan membasmi kemiskinan, tanah yang nak dibeli oleh kerajaan hanya kepada individu-individu yang mereka ini hidup susah di kampung dan sebagainya. Bukan dengan cara wujudkan estate, wujudkan syarikat peladangan di mana manfaat dapat kepada mereka, dapat kepada syarikat dan kroni mereka, sedangkan rakyat tidak mendapat ulangan. Sebaliknya rakyat menjadi hamba kepada wujudnya syarikat ataupun estate yang diwujudkan mereka. Ini bercanggah daripada akta yang sedia ada. Sebab itu apabila kita mansuhkan
kita kembalikan semula matlamat Felda sebagaimana diwujudkan pada tahun 1956. Dan yang paling baru, apabila orang sebut ini gimmick politik, betul ke Pakatan Rakyat nak buat, nanti kalau dia dapat kuasa, oh dia tak buat pun, ini gimmick politik nak dapat undi. Tuan-tuan, saya Haji Suhaimi Saeed, Saudara Samsul Iskandar, kita duduk dalam satu komiti yang dipanggil Task Force Felda Legislatif. Kita bincang, tuan-tuan. Dan hasil perbincangan kita untuk menggambarkan seriusnya kita, tuan-tuan tunggu dan datang beramai-ramai pada 27 hari bulan Mei ini di Markas PAS Kertau. Di mana 27 hari bulan ini, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Alam, Presiden PAS, akan melancarkan apa yang kita panggil borang permohonan tanah Felda Plantation. Di mana kita akan buat format borang ini macam borang di pejabat tanah. Borang ini saya dah maklumkan tidak ada fotostat. Fasa pertama kita akan cetak 20,000 orang. Kita akan buka lebih kurang 15 kaunter. Dalam program itu yang dilancarkan oleh Datuk Seri Presiden, di mana tuan-tuan siap dengan nombor siri. Dengan nombor siri ini, mereka-mereka yang layak, yang pulangkan balik, borang-borang yang kita simpan, kita akan simpan, sehinggalah bila kerajaan Barisan Nasional tombang, tuan-tuan, insyaAllah tunggulah Perdana Menteri baru daripada Kerajaan Pakatan Rakyat akan mengumumkan mansuhnya Felda Plantation. Borang ini kita akan serah kepada kerajaan baru, di mana insyaAllah tuan-tuan, tanah Felda Plantation ini kita akan agih secara adil kepada kumpulan sasaran yang layak untuk mendapat tanah, tuan-tuan. Kita tidak buat gimmick politik. Kita tak tipu. Kita buat sungguh-sungguh, tuan-tuan. Maknanya, tunggu 27 hari bulan, insyaAllah akan dilancarkan secara resmi borang tanah Felda Plantation. Dan akhirnya pada malam ini, tuan-tuan. Akhirnya pada malam ini. Datuk Ahmad Maslan kata, kita tak bersedia untuk mewujudkan universiti. Ketika ini, student-student di Felda join dengan universiti swasta antara Lim Kok Wing. Terdapat anak-anak peloka yang Felda taja dengan kos berjuta-juta ringgit, Lim Kok Wing saja habis 25 juta tuan-tuan. Felda bayar. Daripada Felda menaja pelajar-pelajar ini di Lim Kok Wing, pelajar di tempat lain yang kosnya saya dipahamkan hampir 50 juta. Kenapa tidak diwujudkan sebuah universiti? Bila saya persoalkan, Barisan Nasional kata kita tak jadang untuk mewujudkan universiti kerana ia memerlukan kos yang tinggi. Mesyuarat Taskpos kita bincang. Kita mendapatkan pandangan daripada pensyarah-pensyarah universiti dan pakar-pakar pendidikan. Mereka bagi tahu bahawa ada pakej, ada kaedah yang kita boleh gunakan bagaimana universiti Felda ini boleh diwujudkan. Dan insyaAllah tuan-tuan, kita akan buat serah satu memo kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 28 hari bulan, siap dengan presentation montas kita bagaimana sebuah universiti dapat ditubuhkan yang kita namakan mengambil sempena Tun Razak sebagai pengasas Felda. Kita nak cadangkan namanya Universiti Felda Tun Abdul Razak untuk kita manfaatkan supaya melahirkan anak-anak lokal yang berkualiti dalam program-program bioteknologi dan peladangan, supaya Felda, Rizka, Felda menjadi peneraju kepada dunia peladangan yang mengangkat ekonomi negara kita di peringkat dunia, tuan-tuan. Ini juga menjadi sebahagian daripada perubahan yang akan dilakukan oleh Kerajaan Pakatan Rakyat kalau kita menang selepas pilihan raya yang ke-13. Yakinlah, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan, saya rasa inilah yang saya nak sebut pada malam ini, dua perkara daripada begitu banyak maklumat-maklumat dan perkembangan-perkembangan semasa yang berlaku di Felda seluruh negara, yang hari ini tuan-tuan mereka begitu kepanasan, mereka begitu bimbang. Bahkan dua kali saya cabar Datuk Ahmad Maslan untuk berdebat secara intelektual, dia tolak.
Dia cabar saya pula di Kedah untuk berdialog secara tutup dan saya saut catatan dia. Saya dah tunggu tuan-tuan lebih 3 bulan, tuan-tuan. Saya hantar surat resmi kepada beliau. Saya hantar SMS, Datuk cabar saya berdialog secara tertutup. Buat di Ibu Pejabat Felda atau di Jabatan Perdana Menteri, saya dah bersedia. Kenapa sampai hari ini dia gagal untuk bagi tahu dengan saya bila dan di mana dialog tertutup supaya kita boleh bincang isu-isu Felda, isu tanam semula, kadar perahan grade, gejala sosial, perumahan generasi kedua yang kita senaraikan isu-isu ini kita nak persembahkan kepada Datuk Amat Masyarakat sampai saya cadangkan tarikh pun sampai hari ini Datuk Amat Masyarakat belum lagi bagi tarikh kepada kita untuk kita muktamadkan satu perbincangan. Kalau betul-betul dia jaga kepentingan peneroka, anak peneroka, dia jantan, tolong bagi segera tarikh. Kita tak ada masalah di mana-mana pun kita bersedia berbincang demi untuk kepentingan warga Felda di seluruh negara ini, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Kawasannya ada kaum anak. Siapa yang nak jadi ahli kepada persatuan antara ada borang-borang yang disediakan. Di samping ada oleh-oleh yang kita bawa. InsyaAllah sekarang ini kita dah semakin banyak cawangan-cawangan kita. Tuan-tuan boleh dapatkan di kaunter di luar sana. Terima kasih.